Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai, anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat rangkuman utama sepanjang minggu ini di dalam dunia ICT di Malaysia dan seluruh dunia. Pada minggu ini, salah satu yang mendapat perhatian ramai adalah pengenalan pakej LTE 4G daripada Celcom. Sekaligus menjadikan ia syarikat telekomunikasi kedua menawarkan sokongan rangkaian LTE selepas Maxis. Namun buat masa ini, ia hanya terhad untuk penggunaan melalui modem dan dikatakan akan diperluaskan untuk peranti mudah alih pada bulan akan datang. Selain itu, pihak Microsoft Malaysia pada minggu ini telah melancarkan tablet Windows RT mereka, Surface RT, dan dijual pada harga bermula RM1,549 Malaysia. Microsoft juga pada masa yang sama berkongsi mengatakan Surface Pro akan hadir ke pasaran Malaysia sebelum penghujung bulan Jun 2013 ini. Pihak Apple pula pada minggu ini telah mengumumkan acara tahunan mereka WWDC bakal diadakan pada 10 Jun 2013 dan menariknya tiket untuk acara berkenaan habis dijual dalam tempoh masa lebih kurang 2 minit sahaja. HTC Malaysia pada minggu ini telah melancarkan peranti Android yang dinantikan ramai iaitu HTC One di mana ditawarkan dalam dua variasi iaitu pilihan storan 32GB pada harga RM2,299 dan pilihan 64GB pada harga RM2,499 Malaysia. Sony yang telah mengumumkan berkenaan PlayStation 4 sebelum ini, kini pihak Microsoft dalam persediaan untuk memperkenalkan Xbox generasi baru, di mana Microsoft telah mengumumkan mereka akan mengadakan acara khas untuknya pada 22 Mei 2013 kelak. Selain dunia komputer dan tablet, pihak HP telah memperkenalkan salah satu kalkulator terbaru mereka, HP Prime. Melaluinya, ia memfokuskan kepada penggrafan di samping dilengkapi beberapa aplikasi untuk memudahkan melukis graf dan pengiraan masalah kompleks. Dalam dunia sistem operasi pula, Ubuntu telah melancarkan versi terbaru mereka iaitu Ubuntu 13.04 memfokuskan kepada prestasi dan graf yang pantas dan lebih menarik. Dan akhir sekali, Samsung Malaysia pada minggu ini telah pun melancarkan peranti terbaru mereka, Galaxy S4 untuk pasaran Malaysia dan ditawarkan pada harga RM2,199. Pelbagai syarikat telekomunikasi turut menawarkan ia melalui pakej dan pelan masing-masing. Jadi itu adalah rangkuman secara ringkas berita teknologi dalam dan luar negara. Jangan lupa kongsikan bersama kami berita teknologi yang menarik perhatian anda melalui ruangan komen di bawah. Sehingga berjumpa lagi, saya Nisa untuk Amans.my. Yosh! Yeah.